khas untuk kawan sekali lagi. Pak Ayus pun dah try, Brother Zere pun dah try. Hello. Alam. Cancel. Tak boleh sambil. Bila mati memang kena masuk buang. Ya, kena buang bang. Tak boleh, tak boleh. Betul lah. Nak masuk status ni. Okey, sekali. Sekali, cakap. Ni, aku dah boleh start ni. Ni motor kau je, ni untuk tak apa-apa tau. Kalau nak, ni motor laju. Okay, 1, 2, 3. Haa, ni motor laju. Dengar dulu eh. Alamak. Gear. Sebab ada nombor? Ya. Sini. Penggambaran dorang ni. Okay. Ha ni, betul laju. Dah. Kasih tengok. Jangan mati lagi.